Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sejahtera, selamat petang. Petang ke tengah hari kerinya. Okey, kepada cikgu-cikgu, para peserta bengkel oh mudahnya PRS online 2.0. Okey, so hari ini cikgu-cikgu sekalian, anda semua akan uh, bersama dengan saya lebih kurang dalam sejam macam itulah. Mungkin lebih, mungkin kurang untuk satu topik yang pada saya penting ya eh. hari ini merupakan hari yang saya rasa kebanyakan saya rasa seluruh Malaysia kita sedang bercuti ya eh. 1 Mei iaitu hari pekerja oleh itu saya nak ucapkan selamat hari pekerja lah kepada semua guru-guru yang berada bersama dengan saya okey walaupun hari pekerja kita bercuti-bercuti kita bercuti, namun Ha, dalam kita menuntut ilmu tidak ada istilah cutilah okey pembelajaran sepanjang hayat kita panggil okey jadi hari ni saya nak berkongsi ke dengan cikgu beberapa perkara yang pada pandangan saya penting okey yang mana ini adalah orang kata langkah pertama sebelum cikgu-cikgu untuk memulakan kelas online cikgu ah ha, okey ada beberapa perkara yang cikgu-cikgu kena tahu cikgu-cikgu kena buat cikgu-cikgu kena rancang dan cikgu-cikgu kena laksanakan barulah bengkel itu akan berjalan dengan lancar, jadi macam mana ha, itu yang kita akan kupaskan dalam kelas kita hari ini untuk maklumat cikgu-cikgu eh kelas hari ini belum lagi dikira sebagai kelas pertama untuk topik pertama, ha, minggu yang akan datang barulah dikira sebagai kelas yang pertama dan untuk minggu lepas untuk hari Kamis lepas kelas kami selepas dan juga hari ini masih lagi diberikan akses percuma kepada semua guru, uh, semua peserta-peserta yang join. Okay. Cuma selepas ini untuk kelas yang pertama, topik pertama barulah kita telah tetap, kita akan tetapkan uh, ada syarat untuk dapatkan akses. Jadi syaratnya apa? Mudah saja. Laksanakanlah tugasan satu dan tugasan dua barulah saya akan bagi akses kepada cikgu-cikgu untuk ke minggu-minggu yang seterusnya. Ha, okay. Jadi mudah aja sebenarnya. Okay? Kalau cikgu boleh buat tugasan satu, takkan tak boleh buat tugasan dua kan? Ha, jadi simple aja boleh je. Tak ada masalah. boleh selesai dengan baik. Jadi mereka yang dah siap kedua-dua tugasan, barulah saya akan bagi akses ke minggu yang seterusnya. Okay. Okay. Jadi sampai meninggalkan masa lagi. Bagi jom kita masuk dalam topik kita yang pertama. Ia... Pertama lah, kiranya kelas kita yang untuk minggu yang kedua ni bermula dengan persediaan awal bengkel online. Uh, bila kita buat tentang persediaan awal ni, banyak yang kita kena, kena fikirkan. Sebenarnya cikgu, cikgu-cikgu kena fikirkan pelbagai faktor Okey, sama ada sesuai ketidak dan sebagainya. So, hari ni kita akan sentuh perkara tu satu persatu. Dalam masa yang sama, cikgu-cikgu dah terus boleh buat perancangan. Okey, jangan tunda benda macam ni. Cikgu-cikgu boleh terus fikirkan dan uh, orang kata apa, boleh terus uh, uh, terus buat kalau boleh. Ha, macam tu. Okey. Uh, jom kita masuk. Okey. Pertama sekali saya nak sentuh dengan cikgu pasal jadual. Okey, jadual pelaksanaan kita, kita minggu yang pertama, kita consider minggu pertama lah. Okay? ataupun uh, perkara pertama itu kita dah buat talimat dan juga orientasi yang mana kita dah bincang banyak perkara tentang hala tuju bengkel kita, betul perjalanan bengkel kita, betul pengisian bengkel yang akan uh, cikgu lalui sepanjang berada dalam bengkel ini. Okey. Uh, dan yang kedua hari ini kita akan melaksanakan mengenai topik persediaan awal lah yang mana antara perkara benda, perkara yang kita akan sentuh adalah tentang kajian dan maklumat balas okey macam mana nak mempromosi dan juga kaedah pendaftaran yang bersesuaian okey jadi selepas sahaja hari ini untuk mendapatkan akses ke uh, minggu yang ketiga cikgu-cikgu kenalah hantar uh, hantar tugasan satu dan juga tugasan dua ini ha, uh, Barulah cikgu-cikgu akan dapat pergi yang keseterusnya Okay, right. Okay, jom kita masuk. Okay, so dalam melaksanakan bengkel ini, eh, bengkel ini secara atas talian, eh, cikgu-cikgu kena faham beberapa faktor yang cikgu kena ambil peduli. Pertama, dari segi kajian dan maklum balas. Perlu ke tidak sebenarnya cikgu melaksanakan bengkel secara atas talian ini? Ada keperluan tak? Ah ha, itu soal yang pertama. Sebab tak guna pun cikgu buat bengkel ini tetapi tak ada orang yang nak join. Ah ha, itu satu pertama. Okay Yang keduanya, kalau cikgu buat ada tak uh, kaedah Kaedah dia bersesuaian ke tidak? Ha, itu antara persoalan-persoalan yang cikgu kena fikirkan. Selepas itu kena tetapkan matlamat bengkel apa yang cikgu nak capai pada bengkel ini. Lepas tu kena pasti dan juga rangka time frame bengkel. Berapa lama cikgu nak buat bengkel ni? Okay. Okey, dan seterusnya kita akan masuk kepada promosi bengkel. Okey, macam mana nak promosi? Dan yang paling penting ialah lepas dah promosi mestilah akan ada berlakunya pendaftaran. So macam mana nak daftar kan student-student cikgu ni untuk masuk dalam uh, kelas dalam bengkel online ni. Okey. Jangan risau. Hari ni kita satu santai je, relax je. Tak, tak ada stres mana pun. Okey. So kalau ada soalan nak tanya sepan dalam pertengahan tu tanyanya tak ada masalah. Okey. Okey, kita mulakan dengan kajian dan maklum balas keperluan pingkil. Okey, ni soalan yang cikgu kena tanya. Okey, uh, pertama sekali cikgu berdiri di kaki sendiri dan melihat kepada keadaan fizikal uh, sekolah cikgu keadaan fizikal, uh, keadaan uh, pelajar-pelajar murid-murid cikgu serta keadaan cikgu. Ada tak permintaan untuk melaksanakan bengkel ini secara atas talian? Itu pertama. Uh, walaupun seorang yang minta, maknanya itu ada. Uh, itu maksudnya. So, jadi, maknanya kalau minta, kalau ada walaupun seorang maknanya kita cikgu boleh laksanakan tapi bila cikgu tanya mungkin cikgu boleh buat pertanyaan secara lisan ataupun buat survey uh, bagi kertas ke apa ke cikgu tanya okey uh, siapa yang berminat untuk uh, uh, perlu tak beberapa uh, ramai yang rasa perlu ada blanket online untuk PRS uh, selepas hasil buat selidik, uh, penyelidikan cikgu dapati ada seorang je hanya seorang je rasa perlu yang lain-lain tak rasa tak perlu so tak apa So yang kita meraihkan yang memerlukan. Ha, yang memerlukan kita kena raihkan. Okay, tapi dalam masa yang sama kita kena cari jalan macam mana kita nak orang uh, kata apa memastikan lebih ramai lagi yang join. Sebab ini kena faham bila kita buat latihan PRS kita nak semua PRS kita ada ilmu dalam bab-bab tertentu. Jadi cikgu-cikgu kena pastikan supaya kita tak buat dua tiga kali kerja semua PRS perlu join kalau boleh. Tapi macam uh, saya kata dia lah. Pertama ada permintaan tak? Ha, kalau ada boleh jalan, boleh jalan tak ada masalah. Kedua pelajar-pelajar peserta-peserta PRS, PRS cikgu bersedia tak untuk kelas online? Ha, bersedia tak? Kalau tak bersedia pun susah juga. Tengok juga murid-murid cikgu. Uh, adakah mereka Adakah mereka apa orang kata uh, bersedia untuk jalankan latihan ni secara online? Adakah ada tak gadget peranti untuk melaksanakan bengkel online ni? Ha, itu sebab itu saya saya kata kajian ini sangat penting sebab cikgu kena bertanya kepada mereka ataupun cikgu kena dapatkan info bagaimana sebab nanti cikgu kita tak nak cikgu buat bengkel online yang hanya datangnya mungkin tak ada langsung. Sebab apa? Salah satu faktornya ialah tak tak boleh nak join langsung sebab apa? Sebab rangkaian internet, capaian internet semua susah. Ha, ada masalah rangka capaian internet. Maka objektif cikgu untuk melaksanakan banking online tu tak tercapai. Jadi daripada cikgu membuang masa buat online, cikgu buat mungkin boleh buat secara bersemuka sebab itu pentingnya cikgu-cikgu kena lihat dulu ada tak keperluan untuk melaksanakan bengkel online. Macam saya sebelum saya buat mesti uh, apa saya akan tanya dengan dengan dengan, dengan PR saya. Uh, nak join ke saya rasa ada tak yang berminat kalau saya buat bengkel ini uh, peringkat sekolah. So kalau kata ada cikgu boleh-boleh tak ada masalah okey mana kita boleh buat. Kalau semuanya kerik-kerik-kerik, benda ni tak payah nak buat. So, kita tak nak orang kita bersusah payah tapi akhirnya tak ada siapa yang nak join. Ha, itu penting. Okay? Jadi, saya dapat ada, macam ada apa? soalan ni. Eh. Boleh saya wajibkan semua ahli PAS join bengkel? Terpulang kepada cikgu. Ha, macam saya kata ni lah. Bersedia tak pelajar-pelajar cikgu untuk join? Bersedia tak? Untuk join secara atas talian? Kalau tidak tidak bersedia, maka hanya perlu entertain, raikan yang bersedia sahaja. Kita tak paksalah. Okey. Mana kalau ataupun cikgu nak buat secara hybrid. Ada online, ada offline. Terpulang. Tak ada masalah. Tujuan saya mela uh, memberikan lat, apa ni bengkel online ni latihan ni supaya cikgu boleh gunakan pelbagai pendekatan dalam melaksanakan bengkel. Uh, dalam melaksanakan latihan PRS. Cikgu nak buat online 100% pun boleh. Nak buat bersemuka pun boleh. Nak buat hybrid pun boleh. Macam-macam cara sebenarnya cikgu boleh lakukan. Okey. Saya bercadang guna waktu perjumpaan koko. Tak ada masalah. It's up to you. Semua orang bergantung kepada sekolah masing-masing. Ada sekolah mungkin digunakan waktu koko. Ada sekolah yang uh, tak boleh kacau. So kena so bergantung kepada kita. Kepada sekolah cikgu dan keadaan peserta. Okay. Yang ketiga paling penting juga adalah kesediaan GBK itu sendiri. Cikgu-cikgu sudah bersedia ke belum untuk melaksanakan bengkel ini secara atas talian? Cukup tak ilmunya? Cukup tak bahannya? Cukup tak segala persediaan untuk melaksanakannya? Ha, tu penting. Sebab tu banyak faktor kita kena ambil kira. Ha, memang seronok kita nak join itu, nak buat itu, buat ini tapi kena tengok dulu Rasa-rasanya ada tak nak join Cikgu bersedia tak Cikgu boleh ke nak pantau Anak-anak uh, murid cikgu betul-betul cikgu ni Pantau dengan secara berkala Boleh ke buat kelas secara berkala Dan sebagainya Semua tu kena ambil Kira Okay Kalau cikgu lagi-lagi lah Kalau cikgu merupakan GBK seorang jadi sekolah ha, Mampu ke nak buat semua ni Kalau GBK ramai Mungkin boleh bahagi-bahagikan tugas Tapi kalau seorangnya macam mana ha, Itu maksud saya okay? Dan yang akhir sekali paling penting adalah Platform yang akan digunakan Ada, ada yang paling mudah setakat ni Ialah Google Classroom lah sebab memang uh, Mudah untuk digunakan oleh semua orang Tapi kalau ada platform-platform lain Yang cikgu rasa cikgu nak guna uh, silakan, tak ada masalah. Okay. Saya pernah gunakan uh, Google, apa ni, Microsoft Teams. Saya juga pernah gunakan Psikologi, Saya pernah gunakan apa lagi. Macam-macam eh? lah platform pembelajaran saya gunakan untuk menghasilkan banking online. Jadi sebenarnya tak ada masalah. Kita bergantung kepada kita platform mana yang ter, yang paling mudah bagi kita. Okay? Ada orang mungkin uh, gunakan dengan cara macam-macam uh, caralah. Uh, dia mungkin guna, guna Google Meet je. Nak guna Google Meet je 100%. Tak ada masalah pun boleh. Ada orang mungkin gunakan Google Classroom je, senang lagi senang. Ha, pun tak ada masalah. Semuanya bergantung kepada cikgu. So sekarang cikgu-cikgu kena decide, kak cikgu rasa ada permintaan tak? Kedua, cikgu rasa peserta cikgu, murid cikgu berapa orang yang boleh dan mereka bersedia tak untuk join kalau cikgu buat? Ketiga, cikgu rasa cikgu boleh tak nak buat benda ni? Ha, kalau kata seorang-seorang boleh buat tak? Ha. Dan yang keempat, platform mana yang cikgu-cikgu rasa cikgu nak What? Ha, so benda ni, ini asas peta, perkara pertama cikgu kena fikir. Ha, kalau benda ini contohlah daripada empat-empat empat soalan tu kalau cikgu tanya kan uh, permintaan ada, ada, peserta tak bersedia. Uh, cikgu bersedia, platform ada pun tak boleh jalan. Ha, ataupun uh, permintaan ada, peserta bersedia tapi cikgu sendiri tak bersedia. Uh, cikgu rasa alamak susah lah nak kena korbankan itu ini susah itu ini so tak boleh jalan juga. So sebenarnya 1, 2, 3, 4 ni amat berkait rapat ha, dalam menentukan sama ada cikgu boleh laksanakan atau tidak sebenarnya kelas-kelas cikgu tu secara online Okay, boleh eh? Boleh faham ya eh, dengan benda ni, dengan perkara-perkara ini Ini sangat penting So that's why sebelum cikgu rasa cikgu nak buat sendiri Dapatkan info-info ni ha, Macam saya, saya lihat ada tak ada yang ada tak yang minat Walaupun 10 orang saja yang, yang mohon mana boleh. Saya tanya dengan budak-budak, ada masalah internet, ada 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 peranti. 10 orang ni kata semua boleh, tak ada masalah. Okey, so nombor dua lepas. Okey, saya bersedia, saya bersedia sebab bahan semua dah ada. Tinggal nak launch je. Okey, so tak ada masalah. Platform yang gunakan Google Classroom, saya dah gunakan Google Classroom je, senang lagi senang. So dah empat-empat ni lepas lulus tak ada masalah. Simple, boleh jalan. Nah, itu maknanya tak ada masalah nak buat dah. Ha, macam itulah ya. Okay. Okay, seterusnya ialah kita kena tetapkan matlamat bengkel. Okay, cikgu-cikgu kena tetapkan di uh, habis je bengkel ni nanti nak capai apa sebenarnya? Selepas budak-budak ni, apa ni pelajar-pelajar kita ni, PRS-PRS kita ni join bengkel ni, apa yang diorang akan dapat? Ha, ini penting, cikgu kena tetapkan. Contohnya adalah ha, selepas tamatnya bengkel ini, saya uh, semua peserta yang akan join, yang join bengkel ini akan mendapat PRS tahap bongsu. Uh, itu antara matlamat dia. Ah uh, ataupun cikgu boleh tetapkan apa sajalah yang cikgu nak untuk capai dalam bengkel tersebut. Okey, tak peserta siapa? Ah uh, cikgu nak uh, kalau sekolah rendah mungkin katulah nak PRS uh, tahun 3 tahun 4, tahun 5, tahun 6 contoh macam tulah tak ada masalah. Kalau menengah mungkin nak tingkatan satu saja, tingkatan dua, tingkatan tiga. Okay, mungkin untuk bongsu tingkatan satu sampai tingkatan tiga saja atau terpulang kepada cikgu. Target peserta terpulang. Nak balance cikgu tu, nak semua lelaki, semua terpulang. Nak semua perempuan terpulang. Terpulang tak ada masalah. Nak campur-campur. Nak semua kaum kena ada. Terpulang. Semuanya bergantung kepada cikgu. Cik nak aa, komposisi macam mana dan sebagainya. Bergantung pada keadaan di sekolah cikgu. Okay. Dan juga kalau boleh, seboleh-boleh cuba tetapkan KPI untuk bengkel. Contohnya apa? Contoh macam saya, saya akan buat daripada 10 orang yang join bengkel saya ini. Sekurang-kurangnya 5 orang akan lulus untuk dapat... Aa, tahap bongsu. Ha, contoh macam tu. Kita ada KPI kita sendilah. Mungkin mungkin cikgu-cikgu ah, apa? tetapkan KPI berdasarkan kepada kaum. Mungkin daripada ah, semua peserta yang join, setiap ah, setiap kaum akan ada seorang wakil yang akan lulus. Ah boleh tak ada masalah. Ataupun mungkin cikgu nak buat uh, ah, dalam, tempoh tempo ah, dalam tempo 3 bulan 50% daripada peserta sudah pun selesai Uh, bengkel ini pun boleh tak ada masalah KPI ni uh, ditetapkan oleh cikgu sendiri ah ha, cikgu buatlah macam mana sekalipun yang asalkan cikgu rasa cikgu nak apa oh, kata apa yang mampu cikgu capai bila kita tetapkan matlamat dan KPI bengkel ni cikgu kena faham satu perkara benda tu biarlah boleh kita capai okey jangan kita kita letakkan KPI dan juga matlamat tu apa tu tinggi sangat yang susah nak capai. Contohnya saya nak semua PRS saya join bengkel ni tapi hakikatnya tak boleh. Kan tak logik tu. Ha, ataupun nak, apa saya akan pastikan 100%, 100 pelajar saya tamatkan bengkel dalam tempoh satu hari. Contoh. Kan tak logik tu dalam satu hari dah boleh siapkan semua benda. Susah lah. Kan. That's why penetapan matlamat dan KPI itu penting. Ha, sebab Nanti cikgu akan semak. Contohnya dalam dah lepas sebulan cikgu melalui bengkel ni cikgu akan semak. Oh. Apa ni? Oh, dah dah capai. Oh, belum capai lagi. Macam saya, apa KPI saya untuk uh, bengkel oh mudahnya uh, PRS online ni yang 2.0. Saya nak sekurang-kurangnya mesti 50 orang selesai apa ni dapat berjaya menamatkan bengkel ini dengan jayanya. Ha, uh, 50 orang. Itu antara KPI saya. Okey. dan kedua KPI saya adalah uh, apabila setiap kali apa setiap kali setiap minggu mesti uh, dalam 20% 30% berjaya menyiapkan tugasan-tugasan uh, yang diberikan sebelum dapat diberikan akses ke minggu-minggu yang seterusnya. Ha, macam itulah. So, saya pun ada KPI saya sendiri. So, cikgu-cikgu pun ada KPI dan matlamat cikgu sendiri untuk bengkel yang akan cikgu laksanakan. Okay. okay. Yang paling penting adalah macam mana cikgu nak buat pemantauan kepada bengkel, peserta-peserta bengkel ini. Yang ini kita akan sentuh nantilah dari segi pemantauan ini macam mana. Okay. Ada mungkin cikgu nak ada sistem sendiri. Cikgu nak wujudkan sistem sendi sendiri, ataupun dari segi buku log ke atau apa, ataupun sebagainya. Banyaklah. Yang penting kaedah pemantauan yang cikgu nak laksanakan Sebab mestilah meliputi dan mestilah selaras dengan modul PRS kebangsaan. So tak ada masalah nanti bila kita dah ada matlamat lama, kita dah ada KPI dan kita dah tahu cara nak memantau supaya pelajar-pelajar kita berserta kita dapat laksanakan tugas dengan baik maka itulah yang kita perlu laksanakan. Okay? Boleh ya? Eh? Uh, okay, so saya rasa cikgu-cikgu tu lah. Uh. Okay, seterusnya adalah kita kena kenal pasti dan merangka time frame untuk bengkel ini. Maksudnya bila cikgu dah tahu apa cikgu nak capai, okay, cikgu dah tahu dah apa benda yang cikgu akan lalui, maka sampailah masanya untuk cikgu-cikgu memikirkan ah masuk fasa-fasa seterusnya itu berapa lama kita nak buat bengkel ni okey lepas tu bila bengkel nak bermula okey bila bengkel ni nak nak habis okey siapa yang terlibat dan cadangan jadual ini perkara-perkara ni sangat penting sebab ini akan menentukan kejayaan dan juga KPI yang kita uh, telah tetapkan Okay, mungkin uh, ada sekolah uh, macam saya saya telah melalui uh, bank uh, saya dah melalui benda ni saya dah buat peringkat negeri Selangor dan time frame yang saya tetapkan memang 6 bulan asalnya memang 6 bulan dan alhamdulillah memang 6 bulan berjaya dapat capai dalam masa 6 bulan untuk tam untuk peserta tamatkan bengkel tersebut mungkin di pihak cikgu kalau rasa 6 bulan tu macam lama sangatlah sebab banyak benda kan nak kena buat kan Maka cikgu tetapkanlah lah sebulan ke dua bulan ke tiga bulan ke Yang mana munasabah bagi pihak cikgu ha, Bagi cikgu munasabah ha, Jangan letakkan ha, tempoh masa tu yang tak munasabah Cikgu pun faham cikgu banyak kerja Cikgu sendiri tahu cikgu ada banyak kerja Cikgu ada banyak komitmen dan sebagainya Maka cikgu sendirilah yang kena tetapkan time frame ha, Berapa lama nak buat bengkel tu seminggu, dua minggu, tiga minggu, sebulan, dua bulan, tiga bulan. Nah, itu semua cikgu yang tetapkan. Okay? Yang mana benda ni cikgu kena kongsi kepada anak murid. Kadang-kadang ha, anak murid kita tu, oh, cikgu lamanya tiga bulan. Yalah tiga bulan tu apa benda dalam pengisian tersebut. Dalam masa tiga bulan tersebut. Macam saya buat bengkel online di peringkat Nagi Selangor sebelum ini. Walaupun enam bulan tapi tengoklah dia ada fasa-fasa dia. Sebab kena buat, beng, uh, kena buat sesi bantu rakan. Kena buat projek. Saya buat projek ya, satu Malaysia punya projek. Maksudnya kumpulan-kumpulan uh, ada yang dari sekolah daripada Perlis lah, uh, Perak, daripada uh, Kedah apa semua gabung dengan Selangor. So mereka kena berinteraksi sesama mereka untuk buat projek. Ha, itu antara cara dia lah. Okay. Bila nak mula? Ha, uh, mula contohnya selepas raya contoh. Okay. Bila nak berakhir? Ha, uh, Maknanya mungkin nak habis ataupun contohnya kalau cikgu nak buat start esok nak habisnya selepas cuti pertengahan tahun pun boleh tak ada masalah. Semuanya bergantung totally kepada cikgu sendiri. Cikgu yang tetapkan. Okay. Yang seterusnya siapa yang terlibat? Nah, ini penting sebab adakah cikgu seorang yang akan terlibat ataupun cikgu ada rakan-rakan lain yang nak bantu. Okay. Sebagai contoh cikgu nak buat di sekolah cikgu saja. Ada dan kebetulan cikgu, cikgu ada dua dua atau tiga orang GBK. Adakah semua tu nak terlibat? Ataupun seorang saja nak terlibat? Ataupun macam mana? Semua tu atas perbincangan cikgu sendiri. Okay. Maknanya uh, cikgu kena decide daripada awal. Maknanya kalau kata cikgu nak, join, nak ada dua tiga orang uh, apa dua tiga orang uh, jurulatih kan okay? maka ataupun facilitator maka uh, kena bincanglah bila uh, uh, bila untuk topik satu siapa yang topik satu siapa yang topik dua, tiga dan keempat Siapa nak buat tugasan, siapa nak buat ni, siapa nak, nak buat tu So dah boleh buat perancangan kalau saya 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 buat seorang-seorang kan kalau sebelum-sebelum ni saya buat seorang-seorang bila saya buat seorang-seorang uh, apa uh, bila saya buat seorang-seorang orang kata kita ada banyak kekanganlah tapi kita faham Um, um, bila banyak kekangan kita, kita tahu Kita dah boleh tahu macam mana kita nak melaksanakan cikgu Orang uh, yang paling penting adalah Macam mana cikgu menguruskan kita tersebut Dengan sebaiknya Okay uh, Dan bila dah tahu semua tu apa Barulah kita boleh keluarkan cadangan jadual Okay tentatifan, Di mana, waktu bila dan sebagainya Okay Macam saya bagi tadi lah Saya tunjukkan jadual kan oleh kerana saya seorang je yang buat maka itu je lah saya tak letak tarikh pun saya tak, letak masa pun sebab uh, itu bergantung kepada fleksibiliti saya sendiri ha, so macam tu lah macam saya buat tu je contoh cadangan so mungkin cikgu punya mungkin lebih detail lagi ha, itu yang kita nak ah apa nak nak tunjukkan sebab apa sebab daripada sini juga barulah kita nak boleh kita boleh gunakan tunjukkan kepada student kita macam mana perjalanan bengkel tersebut so dia kalau tengok macam bengkel tu katalah 6 3 bulan dia masih tak tahu dalam masa 3 bulan tu apa benda yang dia orang kena buat apa benda yang dia orang akan belajar so jadual inilah penting sebagai garis panduan untuk mereka kekal dalam Uh, on track untuk laksanakan bengkel tersebut. Okay. Saya so, baca komen okay. uh, saya nak tidur jaga Tuan Hasnan tak siap tugasan maka tak dapat akses tugasan seterusnya. Betul? Tak ada masalah ikut cikgu. Mungkin bagi cikgu nak buat macam tu pun boleh, ada cikgu, cikgu mungkin tak apa, kita bagi je peluang kita bagi cikgu. it's up to you, semua tu ah uh, rules ke peraturan dalam bengkel ke apa semuanya kita yang tetapkan sendiri kita kena tetapkan terlebih dahulu jangan uh, kita try and error bila bengkel dah jalan sebab nanti dia akan membuat dia akan membuatkan kita confuse. Pelajar perspective of confuse kita pun akan confuse. Ah ha, macam tu maksudnya. Okay. So uh, rules ke peraturan ke syarat ke apa semua cikgu sendiri yang tetapkan. Saya tak perlu uh, itu semua tak perlu pun uh, orang lain yang tetapkan. Okay. Assalam cikgu Bengkel ni ulangan masa jam hari Nuzul Quran tu ke sebab saya tak terdapat... Oh tak, ini lain, ini lain. Okey, yang apa Nuzul Quran tu lain. Itu adalah taklimat. Okey. Itu ada taklimat. So maknanya cikgu kena tengok rakaman pada tempoh hari. Yang ini lain. Yang ini dah kira dah masuk dah gear satu dah. Kita dah nak masuk dah. Persediaan awal untuk melaksanakan bengkel. Maknanya kalau cikgu tak tengok yang uh, hari tu, Cikgu kena tengok lah rakaman tu. Yang ini, cikgu kena masuk dan kena belajar jugalah sama. Maknanya, kita dah ada dua uh, topik lah kiranya. Macam dah ada dua kelas untuk cikgu-cikgu uh, belajar dan fahamkan. Maksudnya macam itulah. Sebab di akhir kelas ni, kita akan ada tugasan. Tugasan dua. Maknanya, memang berbeza. Uh, tak sama. Okay? Okay, saya harap semua faham eh. Okay. Uh, so, itulah dia. So, saya rasa cikgu-cikgu dah dalam kepala dah tahu dah. Nak uh, Apa nak buat dah. Ah, okay, dah tahu dah apa yang ah, berapa lama nak buat apa semua tu dah ada. Dah dah start boleh fikir kan benda benda macam tu. Okay. Okay, now next kita pergi. Okay, kita buat pergi kepada promosi bengkel. Okay, so penting penting kita kena buat promosi sebab bila kita dah dapat maklumat tadi kan kan kita buat kajian dia kita tanya berapa ramai yang nak join apa semua tu kita mula-mula mungkin kita boleh tanya uh, daripada survey tu kan daripada yang jawab tu mungkin dalam 10 orang mengatakan uh, kami bersedia untuk join ok daripada situlah barulah kita akan open kita akan buat uh, promosi Aa, yang tertentu. Sebab kadang-kadang style budak-budak ni pun memanglah 10 orang tu cakap nak. Yang lain macam tak nak. Tapi bila promosi yang kita berikan pun hebat, bagus. Secara tak langsung kita pun menarik perhatian mereka. Macam saya buat, saya tunjuklah. Macam saya buat yang di dalam saya punya telegram, grup telegram. Okay. Uh, saya buatlah macam ni lah. dia punya tu. saya pun dah letakkan syarat dia apa dia. Cara pembelajaran pun macam mana. Tarikh tutup penyertaan macam mana dan sebagainya. Okey, dalam masa sama saya berikan uh, link untuk pendaftaran, okey. Tapi untuk cikgu-cikgu, mungkin boleh buat poster cikgu. Boleh tak buat poster? Poster sangat-sangat digalakkan. Ah, uh, cikgu pada pandalah reka poster tersebut, lepas tu ah uh, letak apa? masukkan dalam uh, grup, masukkan link sahaja. Pun boleh. Ah, uh, tak ada masalah. Saya ni nak buat poster tak tak sempat so that's why saya buat yang mana yang ada je lah ah, masa macam tu lah so kalau cikgu nak follow pun boleh tapi saya lebih galakkan lagi suka untuk cikgu ada poster supaya dia boleh jadi bahan bukti yang kita ni sebenarnya Uh, sedang melaksanakan, uh, kita sedang buat program sebenarnya okey so nyatakan maklumat penting berkaitan dengan bengkel dalam promosi tersebut okey peraturan dan syarat bengkel, peraturan dengan syarat ni sama ada cikgu nak buat letak dalam poster pun boleh ataupun dalam uh, borang pen, apa, pendaftaran pun boleh tak ada masalah syarat dia macam mana, peraturan dia macam mana, macam kita macam saya, saya lebih suka cikgu-cikgu gunakan email MOE yang KPM dah berkenaan kepada kita tu sebagai salah satu cara untuk kita pastikan budak-budak kita tak lari daripada matlamat asal serta uh, tak, orang kata apa, tak dapat email-email yang pelik-pelik. Ha. So bila mana dapat email yang pelik-pelik, kita dah tahu nama dia siapa. Dia tak ada, dia dah tak ada excuse untuk uh, apa, tukar nama lah, lambang apa-apa lah muka dan sebagainya kan. So dia akan lebih lebih official. Uh, ha, itu So maknanya dalam masa pendaftaran tu pun ada sekalian ajar lah macam mana untuk kita pastikan kita uh, buat borang tu pun kita make sure hanya yang ada email MOE je boleh access dan boleh isi. Ha, macam tu. Okay. So yang ini semua cikgu saya serahkan kepada cikgu lah mana cikgu nak tulis macam mana apa ayat dia semuanya terpu, terpulang kepada cikgu. Ha, okay. Saya tahu ramai cikgu-cikgu dalam ni memang power dalam buat uh, poster dan sebagainya kan. Jadi tak ada masalah lah nak buat benda-benda lah ni betul tak? Uh, apa ni? Uh, buku. Uh, buku rekod My PRS tu yang warna ungu tu ke atau buku lain? Untuk apa tu? Untuk apa tu cikgu? Buku rekod tu yang cikgu masukkan ni. Nah, saya kurang faham maksudnya. Yang ha, Cikgu kena... Hasnan yang Cikgu Hasnan tulis dalam Telegram Cikgu tu mm -hmm. um, medium pembelajaran menggunakan Google Classroom dan buku rekod mm. MyPRS. Maksud ah, Cikgu okay, okay. buku rekod MyPRS tu buka apa eh? Okey, macam saya, saya memang ada buku rekod MyPRS saya sendiri, Okay, yang memang saya hasilkan. Yang mana buku rekod tersebut memang uh, buku yang dalam buku tersebut Memang uh, memang kita dah sediakan bahagian-bahagian untuk dia buat, untuk tulis uh, apa ni uh, sesi bantu rakan, uh, projek dan sebagainya mengikut uh, dia sebenarnya kalau ikut uh, buku lah, buku log PRS, buku log PRS, tapi yang telah pun saya uh, bukukan dan saya ubah dan saya tambah baikkan daripada yang asal. So dengan buku tu pelajar tu guna buku tu lima tahun, lima tahun terus daripada form 1 sampai dia form 5 boleh guna tak payah beli baru lagi. Ha, itu yang saya buat sendirilah. Okay. Tapi yang itu versinya versi sekolah menengah saja, sekolah rendah tak ada. Ha, sebab sekolah rendah hanya belajar uh, bongsu saja kan. Macam saya punya tu memang uh, bongsu muda, sulung, bestari semua boleh ditulis dalam satu buku tu. Senang. Okay. So, itu bergantung pada cikgu-cikgu lah. Macam saya, aa, saya gunakan aa, Google Classroom dalam masa yang sama, saya nak perekodan. Uh, apa orang kata nak memastikan ada dokumentasi, buku rekod tu mesti digunakan pakai. Ah itu maksud saya. Sebabnya, kalau sebab itulah buku rekod itulah medium saya untuk menyemak dia orang buat ke tidak sebenarnya apa ni sesi bantu rakan. Okey lepas tengok video secara online dia orang tulis tak apa ni refleksi untuk setiap topik. itu antara kaedah saya guna untuk uh, menyemak dan juga memastikan mereka memenuhi apa ni memenuhi syarat untuk ditauliahkan. So benda-benda itu ya kata bila kita dah tahu apa kita nak tak ada masalah. Senang je sebenarnya. Okay. Okay. Lagi soalan tak ada ya? Cikgu. Ya, yeah, ya. Yeah. Buku rekod MyPRS cikgu buat dalam bentuk soft copy eh? Ah, uh, saya buat dalam hard copy. Maksudnya saya dah print out, maknanya saya hantar pencetak, saya buat dia jadikan buku. Saya tak bawa contoh tapi siapa yang cikgu-cikgu yang pernah bersama dengan saya atau pernah tengok Facebook saya, pernah tengok Instagram saya, saya selalu promote jugalah buku tu. Ha, kan? So itu belakang cerita lah nanti kita PM tepi benda-benda tu. Okay? Hmm. Tapi buku tu kalau kalau setengah sekolah dia mungkin guna buku log. Tak ada masalah guna lah. Ha, guna je buku, apa-apa buku kaedah yang bersesuaian dengan cikgu. Tak ada masalah okay. Tak nak guna buku rekod pun boleh. Tak ada masalah. Okay. Saya tak saya tak saya tak ada soft copy. Ha, itu sebab dia telah pun orang kata di saya sebab saya jad, telah jad, kita ada ISBN. Maknanya dia bukan versi yang boleh dikopi uh, sesuka hati macam itulah. Ha, sebab saya memang ada uh, apa telah buat sendirilah. Dia memang publisher punya. Ha, senang cerita macam itulah. Okay. Ha, kalau cikgu nak apa ke kena beli tapi itu versi sekolah mendengarlah ha, kalau cikgu sekolah rendah saya rasa saya galakkan beli gunakan saja buku log yang sedia ada okey dalam manual uh, apa dalam manual pengurusan eh, maaf dalam uh, buku panduan pengurusan PIS pun ada juga contoh-contoh uh, buku log tak ada masalah dia banyak versi sebenarnya cikgu-cikgu boleh buat sendiri kalau cikgu rajin tak ada masalah. Okay. Kalau tak pun boleh. saya. Kalau tak kita boleh gunakan kaedah-kaedah yang dulu. Cikgu beli buku kulit tebal tu yang kosong tu kan. Kulit tebal tu garis satu tu. Cikgu jadikan tu sebagai log. Ha, Cuma kena buat sikit lah garisan dia, kotak dia. Ha, okay. Ini untuk kotak buat apa. Buat sesi bantuan rakan 20. Ini untuk apa, untuk apa dan sebagainya. Tak ada masalah. Asalkan tujuan ada rekod ni. Supaya kita, kita boleh memantau. Uh, untuk memantau student. Kalau cikgu nak guna kaedah lain, cikgu nak guna online juga sebagai kaedah pemantauan pun tak ada masalah. Boleh. Sebab saya, bengkel saya yang peringkat Negeri Selangor, memang saya guna, totally guna online. Maknanya sesi bantu rakan pun online, uh, projek pun online dan semuanya online. Memang tak pakai buku pun. So tak ada masalah pun sebenarnya. Nanti saya akan tunjuk kepada cikgu-cikgu lah. Okay? Okay. Okey, seterusnya kita pergi kepada pendaftaran bengkel. Okey. So, bila kita dah dapat maklumat-maklumat, kita dah buat promosi dan sebagainya, maknanya mestilah bila dah kita dah promosi, maknanya kita sudah pun bersedia untuk menerima uh, pelajar kita peserta kita sebagai peserta. Maka kita kenalah buat borang Ah ha, tak kisahlah borang tu dalam bentuk borang secara fizikal ataupun borang online tak ada masalah. Macam saya memang saya buat borang online sebab nak memudahkan saya. Sebab apa? Bila saya menggunakan borang online, saya boleh terus dapat database dia dan saya boleh terus copy paste copy paste saja. Ah ha, itu perkara yang memudahkan. Dalam borang apa yang perlu ada? Terpulang kepada cikgu. Tak tak semestinya kena follow yang macam saya buat. Macam saya, sekolah saya sekolah agama dan memang orang Melayu, 100% Melayu. Jadi, tak perlu pun ada kaum dan agama. Abang -apa tak masuk yang macam tu. Okay. Mungkin walaupun cikgu SMK, mungkin cikgu tak nak masukkan kaum dengan agama. Terpulang. Tak ada masalah. Haa. Okay. So, so uh, apa benda yang cikgu nak berdasarkan kepada kehendak cikgu sendiri. Cikgu buatlah apa-apa sahaja pun. Detail-detail. Uh, asalkan benda tu cikgu boleh simpan sebagai rekod peribadi cikgu juga. Ha, maksud macam tu. Macam saya, ini je lah. Nama penuh, nombor IC, kelas dikatan dan jantina. Simple. Senang. Kenapa jantina ada kadang, kadang sebab kadang-kadang dia orang tulis nama, nama dia orang, nama, nama uh, Fazilah tapi lelaki sebenarnya. Ha, so kita boleh tahu lah dia lelaki ke perempuan. Okay, kadang-kadang orang tulis nama tanpa bin, tanpa binti. So kita tak tahu dia lelaki ke perempuan. Ha, macam tu. Ha, okay. So semuanya kaedahnya bergantung kepada cikgu sendiri. Terpulang. Ha, macam mana cikgu nak buat Okay So, orang ni ha, Ni contoh lah orang ni macam mana saya buat Cikgu-cikgu boleh buat Dia tak ada format pun Cikgu buat lah macam mana pun Yang cikgu rasa bersesuaian Okay Sebab macam saya Saya memang akan pastikan ha, Mereka gunakan email MOE Baru orang boleh tengok Uh, dan dia orang boleh daftar. Macam mana masa cikgu-cikgu nak masuk nak join bengkel ni kan? Uh, macam tu lah juga. Mana saya kena saya akan pastikan hanya yang isi guna email MOE sahaja yang boleh akses dan boleh baca dan isi. Ha. Uh. Okay Okey. Okey, cikgu macam saya, kejap. Cikgu macam saya plan nak buat untuk PS daerah. Tak ada masalah, sama juga. Ah, uh, boleh je. So Cikgu belajar ni walaupun saya bagi apa pembelajaran saya tu a uh, ke arah ke sekolah tapi bila nak buat ke daerah cikgu hanya perlu kembangkan saja asasnya masih lagi sama tak ada masalah asasnya masih lagi sama cuma bila nak daerah ni maknanya nanti dari segi penglibatan guru-guru akan bertambah Betul tak? Maka uh, maknanya kalau dulu uh, Kalau saya, kita buat kat sekolah Kita seorang-seorang, masa bila kita Buat di peringkat daerah atau negeri mak Maknanya ramailah, so nanti cikgu boleh Bahagi-bahagikan siapa buat topik satu, siapa buat Topik dua, siapa buat topik tiga, empat Dan lima dan sebagainya macam tu ha, Itu maksud saya, tak ada masalah, asalnya sama Cuma dari segi daerah, buatlah lebih Besar sikit, so mungkin Bila daerah, pelbagaikan lagi Dia punya Kaedah pembelajaran Uh, tentu tak semestinya hanya guna video saja mungkin ada uh, apa uh, apa ni uh, quiz online uh, ujian online ada apa uh, apa game-game ke dan sebagainya tak ada masalah semuanya bergantung pada cikgu sebab, sebab tu saya kat hari ni uh, dalam bengkel ni hanya nak ajar cikgu asas dia sampai satu negara ke sampai luar negara ke itu tu kepada cikgu-cikgu itu hak masing-masing dan itu idea masing-masing. Tak ada masalah. Ha, okay? Boleh eh? Okay. So, tak ada, tak ada yang nak tanya eh? Okay. Okay. Kita ada tugasan dua. So, sebelum tu saya nak tunjukkanlah uh, borang okay, um, yang saya dah buat. Saya dah buat satu ketika dahululah untuk pendaftaran pelajar saya lah. Okay. Um, saya nak share Kejap, mana saya nak share eh? Okay oh, Window, ada tak um, Window, sorry Tak Okay Okay, saya harap cikgu-cikgu nampak lah okay. Ni contoh borang yang saya dah buat lah Okay, okay. Jadi uh, Daripada borang ni Saya dapat saya dapatlah dia punya data database macam ni. Okay. okay. Macam mana saya nak pastikan uh, apa ni cik, hanya yang guna email, email KPM saja yang boleh buat. So saya ajar sikit lah. Ha, okay. Kat sini cikgu pergi kepada setting. okay. Saya ulang balik. Cikgu pergi kepada. Ha, dia apa pun... ni? Oh, dia yes. saya kelas saya dulu. Okay, cikgu pergi yang kepada ikon macam gear ni kan. Okay, pergi kepada setting. Okay, uh, ini lah. Dua perkara ni je. Sama ada kalau cikgu klik ni sahaja boleh access. Sebab tu kadang-kadang bila cikgu dapat macam, eh kenapa saya tak boleh baca? Kena, kena kenapa dia suruh contact administrator ya sebab cikgu guna email selain daripada KPM MOE punya. Ha, okay. Dan saya pula nak pastikan hanya so, uh, satu email tu satu kali je dia boleh isi, saya akan buat limit tu one respond only. Ha, okay. So kalau saya apa kalau saya tak letak macam tu, jadi nanti dia akan dia boleh isi dia boleh apa, dia boleh uh, share ataupun uh, dia boleh buat pada orang lain, uh, maknanya dia boleh isi beberapa kali so saya nak dia sekali je, dengan email yang sama dia hanya boleh isi sekali sahaja, ha, macam itulah okey dan saya akan pastikan collect email address ni untuk nak, untuk dapatkan email tersebut lah ok, so bila kita tekan yang atas ni, kita tekan yang tiga ni selalu Selalunya dia akan keluar macam ni lah. This form is automatically collecting email address for Ministry of Education Malaysia users. Ha, so macam itulah. So maknanya kita dah tahu bahawa bila kita dah klik tu hanya yang ada email yang kena isi guna email MOE saja yang boleh masuk dan akses. Uh, ha, ni cara student kita sahaja yang akan join dan kita ada kita dapat email MOE yang telah pun ditetapkan. Macam saya cikgu-cikgu, saya suka uh, galakkan peserta saya untuk menggunakan pakai email MOE tu uh, sebabnya kerajaan dah bagi, pihak KPM dah bagi percuma kepada kita dan juga kepada student kita yang mana kita dan student kita lebih kurang sama je email dia yang bezanya mereka M kita G maknanya dengan menggunakan pakai yang itu kita dah memudahkan urusan kita dalam banyak faktor sebenarnya dalam banyak perkara, maaf, dalam banyak perkara sebenarnya Okay. So kita pun dah tak perlu lagi nak risau-risau tentang uh, E-mail siapa ni dia tak boleh nak access dan sebagainya. Okay. Okay. Boleh eh? Faham eh? Uh, itu borang tadi saya nak tunjuk apa? itu borang sajalah. Sekadar nak tunjuk bagi peluang kepada cikgu-cikgu untuk uh, ni lah untuk uh, macam mana caranya untuk cikgu-cikgu buat yang seperti yang saya nak buat tu lah. Okay. Okey ada soalan so, so sebarang soalan sebelum kita pergi kepada tugasan 2 sekejap je kan ha dalam pukul uh, baru 40 minit 42, uh, 40 minit so maknanya sekejap je kelas kita ha, satu santai kan tahu-tahu dah habis dah ha, ada tak soalan sebelum saya open kepada uh, tugasan kedua pula hmm tak ada eh ya? okey kalau tak ada untuk tugasan kedua simple aja okay, mudah saja saya nak cikgu buat pro, poster promosi untuk a uh, mengajak ataupun untuk uh, oh yeah, untuk mengajak pihak-pihak sekolah cikgu join bengkel online ini okay? Uh, kalau cikgu nak buat dalam bentuk yang proper lagi bagi lagi baik uh, maksudnya a uh, bila dia dah siap poster tu Uh, kalau cikgu-cikgu okay, dia macam ni saya lebih suka kalau cikgu boleh do it yourself terus buat maksudnya saat ni uh, ni tugasan kan tugasan dalam masa yang sama cikgu boleh gunakan bahan tugasan cikgu tu untuk promote terus secara real di kepada pelajar-pelajar murid-murid sekolah cikgu uh, PRS sekolah cikgu maknanya intention saya sekarang ni saya nak cikgu-cikgu plan seolah-olah memang cikgu nak buat sendiri bengkel online ini secara real. Uh, saya tak nak cikgu macam olok-olok saja, tak nak dami-dami tu tak nak. Uh, kalau boleh seboleh-bolehnya ah uh, cikgu terus nak buat, ah uh, cikgu terus nak laksanakan bengkel ini secara real time. Ah uh, maksudnya macam tu. Macam yang sebelum-sebelum ni, batch-batch sebelum ni ramai daripada diorang lepas kelas diorang terus buat, terus diorang buat uh, daftar peserta, buat macam yang diajar lah. Okay. Uh, in, in the end of the day, tak ada masalah pun. Ah, ha, Maksudnya macam tu. Maknanya fokus saya, saya nak cikgu terus merasai pengalaman untuk melaksanakan uh, bengkel tersebut. Okay. Cikgu memang, sebab tu saya minta cikgu fikir dan target betul-betul. Jadi so, cikgu target betul-betul Contohnya cikgu nak 10 orang Dalam masa 10 orang ni cikgu nak buat Kata kita akan mulakan selep, aa, selepas cuti raya Selepas cuti raya kita mula Untuk kelas pertama So maknanya sebelum cuti raya tu cikgu kena lah Start buat promosi, pendaftaran dan sebagainya Maknanya cikgu kena terus buat Ah, ha, cikgu terus buat Tak perlu lagi Kita tidak perlu tunggu hanya Orang kata tunggu sebagai olok-olok saja Dami saja tak Ah, ha, tak, tak perlu Cikgu terus buat seolah-olah macam memang cikgu nak laksanakan. Ha, tapi sebab tu saya serahkan kepada cikgu bila nak buat supaya cikgu ada masa yang secukupnya untuk bersedia. Tapi untuk tugasan ni, cikgu buat je dulu, tak ada masalah. Cikgu buat je tugasan dulu. Nanti bahan yang sama cikgu boleh gunakan untuk masa hadapan. So janganlah buang bahan-bahan yang ada ni yang pembelajaran yang kita dah buat ni. Ha, itu maksud saya. Okay, boleh tak? Saya nak cikgu buat tugasan yang kedua adalah poster promosi. Okay, Uh, poster tu nanti boleh attach turn in dalam uh, apa Google Classroom Itu yang pertama yang keduanya ialah contoh borang Contoh borang yang cikgu gunakan untuk pendaftaran peserta Okay boleh dua perkara ni je uh, Asalnya saya nak yang uh, nak buat nak tambah satu lagi tapi saya rasa macam Kebeban sangat saya rasa macam tak beban sangat Saya bagi tempoh masa seminggu pun seminggu je uh, Seminggu untuk buat tapi mana siapa yang dah siap tu hantarlah. Ha, hantar je kalau dah siap. Tapi kalau contohnya dah, dah, dah tak boleh siapkan dalam, masa seminggu, jangan risau. Teruskan je. Sampai siap baru hantar. Maksudnya ha, dia nak cakap tu. Silakan. Assalamualaikum cikgu. Ya, salam. Uh, macam cikgu nak bagi tiga tas untuk kita orang ke? Ah, ha -ha, macam tu. Ah, uh, macam ni. Boleh tak kalau saya cadangkan? Uh, minimum 2 tapi siapa yang boleh hmm. completekan 3 pun okey cikgu bagi credit okay. untuk next hmm okey rasa tak cikgu banyak masalah. ilmu cikgu banyak ilmu apa yang cikgu hmm. ada tu saya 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 sangat suka teruja sebab kami nak buat terus hmm, hmm. boleh tak ada masalah okey boleh tak ada masalah Okay, dia macam ni ataupun mudah pun macam ni lah sebab kenapa saya nak letak satu lagi tu sebab penting. Okay, yang satu lagi ni sebenarnya saya nak tahu apa dia matlamat dan KPI yang cikgu nak capai pada bengkel. Daripada situ saya boleh semak sama ada cikgu punya bengkel ni okey ke tak okey dia punya matlamat dan KPI. Sebab kadang-kadang uh, bila saya baca, mungkin kadang, kadang bila saya baca macam cikgu, cikgu tak rasa ke KPI cikgu ni macam keterlaluan sangat untuk cikgu. Ha, cikgu nak yang ni, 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 tapi boleh capai ke cikgu? Ha, itu maksud, itu yang saya nak komen sebenarnya. Okay. Jadi tugasan tu walaupun saya bagi tiga tapi saya bagilah tempoh masa. So, saya mungkin bagi masa dua minggu kot. Ha, dua minggu lah tak takpelah dua minggu. Okay. Ha, dua minggu ha, untuk, untuk siapkan benda ni. Ah ha, macam tu lah. Okay. So maknanya mana kalau cikgu dah siapkan tugasan satu tak ada masalah lah. Okay. Uh, tugasan dua ni pertamanya adalah cikgu nyatakan kepada saya apa ni uh, uh, apa matlamat dan KPI yang cikgu nak capai daripada bengkel ini. Apa matlamat cikgu nak capai daripada bengkel? Apakah KPI yang cikgu tetapkan untuk bengkel ni? Uh, tak payah banyak-banyak. Buat -banyak. satu dua pun cukup lah. Okay. Yang kedua cikgu buatlah poster promosi untuk untuk apa tarik minat uh, parents cikgu untuk join. Buat simple pun tak apa. Okay, saya bagi kemudahan sikit lah. Kalau rasa macam, ala leceh ni nak kena buat poster ke apa, okay, buatlah. Uh, wording pun tak apa macam saya buat dekat telegram tu. Okay, pun boleh. Tak ada masalah. Okay, saya lagi suka kalau ada poster supaya saya nampak lah kreativiti cikgu tu. Tapi kalau tak boleh, tak apa. It's okay, saya ringankan lagi. maknanya cikgu buat wording macam saya buat dalam telegram pun dah cukup. Okay, tapi nanti screenshot juga. Sama, kena screenshot lah. Okay. Dan yang ketiganya adalah uh, contoh borang dia. Ha, contoh borang yang cikgu buat. Ha, contoh mana bila borang tu dah siap kan? Ha, screenshot je lah. Itu je. Ha, saya rasa itu antara uh, yang paling simple lah saya buat. Saya rasa Ini sebab kita nak lihat cikgu boleh tak buat benda-benda tersebut. Pun. Selepas ni, barulah kita boleh buat yang selanjutnya. Okay? InsyaAllah saya bagi tempoh masa dalam 2 minggu macam itulah untuk selesaikan. Tapi kalau cikgu boleh selesaikan awal, teruskan je. Siapkan terus, tak ada masalah. Okay. Mungkin minggu depan kita akan ada minggu, apa, minggu ketiga punya. Okay. Tapi still macam saya kata, saya bagi tempoh dua minggu tu kepada cikgu supaya cikgu tak adalah rasa stres sangat. Okay. Tapi still kena faham, tak siap tugasan kedua, cikgu still tak boleh nak uh, tugasan satu dan tugasan dua tak siap, still tak boleh nak ke exercise yang seterusnya. Okay. Maknanya, contohnya selepas dua minggu, Baru cikgu siap, so lepas tu lah baru cikgu dapat akses Tapi cikgu akan tengok rakaman lah Kelas online tak lah Okay, dan sama ada saya nak buat rakaman Atau kelas online, nanti saya akan maklumkan lah Ada, ada waktu saya akan buat kelas online Secara live, ada waktu saya akan Buat rakaman sahaja Okay, macam sebelum-sebelum ni pun Saya ada je buat rakaman sahaja Sebab bergantung pada faktor keadaan juga Tak ada masalah, okay boleh eh? So saya harap cikgu-cikgu faham dan boleh laksanakan tugasan yang saya nak berikan ni dan sebaik mungkin lah. Okay. Apapun all the best dan apa jangan stress-stress sangat dalam melaksanakan tugasan. Okay. So uh, buatlah sebaik mungkin juga. Okay. Cikgu. Okay, sebab apa saya nak cikgu buat sebaik mungkin sebab saya nak cikgu faham yang cikgu ni benda yang serius. Ya. Yeah. Ya yeah, silakan. Ah, uh, yang poster dengan. Okay, Rana, poster poster. silakan. Poster dengan borang pendaftaran peserta uh, posting dekat medsos hmm. juga ke macam baru ni. Ah, uh, tidak. tidak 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 semestinya. Ah, uh, tidak semestinya. Okay, untuk poster tu unless unless cengur okay. memang betul betul nak buat betul betul post, post lah dekat uh, apa ni dekat medsos masing masing tak ada masalah. Oh, kalau ha, tak. Malam ni macam tak cikgu betul-betul nak buat. Ha, ha cikgu terus post-post so sekurang-kurangnya rakan-rakan yang lain akan nampak macam oh, ha, sekolah cikgu nak buat ni lah. Ah ha, nak tidur jugaklah. Ah ha, boleh tak ada masalah. Kalau cikgu tak nak pun tak ada masalah. Bukan uh, syarat wajib. Ah ha, bukan hmm. syarat wajib untuk post dekat dalam media sosial. Tak ada. Ha. Unless cikgu memang betul-betul nak apa ah uh, minta PRS cikgu join dan kebanyakan mereka ada dekat IG sebagai contoh kan. Cikgu posting lah, post lah dekat uh, IG. So nanti budak-budak akan, oh cikgu saya nak join, nak join. ah boleh, tak ada masalah. Ha. Ah. okay. Kita dekat dalam Google Classroom je lah maksudnya. Ah, -ah eh, boleh itu. je, tak ada masalah. Mm -hmm. Semua perkara boleh. Janji kalau uh, apa benda tu ada, okay. contohnya poster kan kalau cikgu buat poster, mm. cikgu bagilah yang soft copy ni dalam bentuk JPEG tu kepada mm. uh, turn in saja. Tak payahlah yang dah di, yang post pun tak apa. Hmm. Ah. Uh, tak perlu. Macam tu. Okay. Ha, kalau macam Google uh, form tu memang dia ada dekat dalam uh, internet kan. So kita just screenshot je lah. Ha, macam tu. Itu je. Tak perlu pun posting post. Unless cikgu-cikgu sendiri memang serius nak buat. Ha, saya lebih suka macam tu. So cikgu akan dapat real situation dan cikgu akan dapat merasai pengalaman sebenar serta dapat merasai problem-problem sebenar jika jika ada. Ha, masa tu lah nanti cikgu kata Oh macam ni rupa yang kena buat Oh kena macam ni ke Alamak kenapa tak terfikir macam ni Benda-benda ha, macam tu cikgu akan dapat rasai sendiri Sebab cikgu buat secara real ha, Itulah pengalaman-pengalaman yang Peserta-peserta bengkel sebelum ni dapat ha, Sebab saya memang suruh diorang terus Laksanakan di peringkat sekolah ha, Macam tu lah Okay Apapun saya tidak paksa pun Cikgu-cikgu buat dalam di peringkat sekolah Tapi kalau cikgu buat Ialah satu kelebihan kepada cikgu sendirilah Okay. Uh, kejap ya. Eh. Sebentar saya baca. Okay. Uh, rasanya saya kena buat cara real terus sebab susah nak dapat guide detail begini. Betul? Betul? Uh, sebab tu saya galakkan. Saya galak. Sebab ada cikgu-cikgu kadang-kadang dia tak bersedia lagi. Kita faham. Mungkin bagi dia benda ni macam oh, orang, orang kata macam uh, sudden, suddenly sangat kan. Tak apa. It's up to you. Take your time. Asal ha, sebab tu saya serahkan kepada cikgu 100% bila cikgu nak buat. Ha, okay. Ha, tapi nanti bila rakan-rakan semua dah buat, ha, baru kita nampak, oh excited kita nak buat juga. Mesti nak, nak follow kawan-kawan yang lain. Okay. Cikgu bahan untuk bengkel belum ada. Jadi kita promote je, lah, je, ke, je ke atau tutupkan tarikh dan masa dalam poster. Boleh tak ada masalah. Jangan risau dalam, okay. Saya nak maklumkan kepada semua Bahan-bahan nanti kita memang dah ada sebenarnya Okay Cuma nanti sama ada cikgu Masa dah buat Contoh cikgu dah buat Di classroom nanti Cikgu nak tambah baik bahan tu Cikgu boleh je edit di kemudian hari Tak ada masalah Nanti bahan yang ada Cikgu guna je bahan apa yang ada Terlebih dahulu Sebagai salah satu cara pembelajaran Aa, Mana contohnya kan Cikgu uh, lepas dah buat Lepas tu topik satu tu memang lagu nebahan saya bagi. Lepas tu dalam 2 3 minggu lepas tu cikgu tu cikgu rasa macam nak buat sendirilah. Saya nak buat recording, saya nak buat kelas online, saya nak buat saya nak buat nak buat rekod saya mengajar untuk topik satu ni. Cikgu rekod rekod, dah siap, upload dalam YouTube, lepas tu bagi masukkan link dengan tukar edit dan tukar dengan link yang cikgu punya sendiri. Boleh, tak ada masalah. Ah, ha, tak ada masalah. Kadang-kadang kita pun tak budak-budak pun tak perasan pun punya eh oh, cikgu yang ganjar punya ha macam tu. So tak ada masalah boleh saja. Okey. Ah uh, borang boleh turn in dalam bentuk link GF GF tu link GF tu apa maksudnya? Google Form. Oh, Okey. Apa ni screenshot je. Tak perlu uh, tak perlu bagi link. Ha uh, screenshot saja yang borang cikgu dah siap tu screen screenshot je. Betul masukkan turn in macam mana cikgu turn in untuk tugasan satu. Sama je. Okay. Poster dengan, dengan contoh borang turn, ah, jat, Poster dengan contoh borang turn in saja kan. Dalam mata lama kita screenshot dan turn juga. Ah betul. Betul. Ah, semua tu mana cikgu nanti kalau nak senang kan cikgu buat macam dalam bentuk satu slide pun boleh tak ada masalah boleh tak ada masalah gunalah kaedah macam mana sekali pun okey cikgu nak tulis guna tangan pun boleh tak ada masalah tulis tangan Snap gambar, masukkan turn in pun boleh, tak ada masuk. Okay. Uh, kalau terus boleh buat screenshot dari WhatsApp, grup kelas yang ada pada juga kan. Uh, maksudnya tak boleh yeah, Ya boleh, tak ada masalah. Ikutlah. Sebab tu saya kerja tadi. Ada kadang-kadang uh, cikgu nak buat, nak mungkin nak apa, sebab kebanyakan peserta cikgu di WhatsApp kan. Tak ada kat Facebook kan. Tak apalah, boleh je. Yang penting benda tu ada. Kenapa saya galakkan cikgu post di med, so, uh, uh, media sosial supaya saya nak cikgu dapat sebarkan benda ni kepada ramai orang lagi dan membuka lebih ramai, mata lebih ramai orang lagi tentang adanya sebenarnya kelas-kelas uh, yang macam ni yang boleh kita laksanakan. Walaupun mungkin sekarang ni ramai yang tertanya macam mana nak buat program untuk PRS, ya dengan keadaan sekarang ni. So benda-benda macam ni orang tak tahu. So bila dah tahu dah ada peredahan baru maka ramailah orang yang akan uh, buka mata dan lepas ni cikgu-cikgu boleh bantu ajar mereka pula. Uh, itu yang saya nak tegaskan. Uh, boleh terangkan sikit pasal turn in. Banker satu belum habis tonton. Okay. Turn in ni maksudnya kita summit. Kita summit kita punya tugasan okey maknanya tak kisahlah dalam bentuk apa sekalipun dalam bentuk gambar ke bentuk video ke bentuk uh, dokumen ke okey kita kena upload dulu dalam GC dekat bahagian dia tu barulah kita boleh turn in kan hmm, boleh, boleh, tak kalau saya tunjuk contoh macam mana ya ada tak contoh dia saya cuba untuk buka kalau boleh kalau ada lah okey a uh, hmm. Harap-harap ada lah. Ha, okay. Saya dapat tujuh contoh. Kalau ada contoh, senang sikit. Ha, macam mana kita nak turn in kan benda-benda tersebut. Okay. Ha, okay. Oh, saya kena create dulu ni sebenarnya baru boleh tu. Ha, tapi tak apalah. Ha, it's okay. So nanti dia punya caranya memang turn in, memang turn in, cikgu-cikgu kena turn in daripada uh, apa, daripada uh, cikgu punya Google Classroom tu lah nak masukkan apa-apa pun tak ada masalah nak uh, letak dalam bentuk gambar, so saya ada, saya ada, ada je dapat uh, apa ni, jawapan-jawapan uh, daripada cikgu dalam bentuk Google Slide boleh, tak ada masalah, asalkan dia nampak ada yang dalam bentuk video, ada yang dalam bentuk gambar pun boleh, tak ada masalah semua boleh dia, saya tak kata pun kena hantar dalam bentuk uh, gambar semata-mata. Macam tu satu, memang saya dah, dah nyatakan uh, hantar dalam bentuk gambar. Uh, contohnya untuk tugasan dua ni kan, saya guna apa nak hantar dalam bentuk video ke, nak rekod apa tu, nak tunjuk pun boleh, tak ada masalah. Okay. Tapi besar sangat. So saya galakkan lah dalam bentuk gambar je. Mana screenshot pun dah cukup dah sebenarnya. Tak perlu pun kita bersusah payah untuk masukkan dalam bentuk dokumen ke, dalam bentuk video ke dan sebagainya. Bentuk gambar pun dah cukup dah sebenarnya. Okay. Boleh eh? Oh macam okay, tu. Sharing screen. Ya yeah, silakan. Ah, uh, yang poster tu kan. Kita nak mm -hmm. buat poster untuk bengkel PRS uh, tahap bongsu ke? Mm, yelah. Kalau cikgu nak buat bongsu. Ha, kalau cikgu a nak a buat Ataupun, ha. Ataupun cikgu, uh, ha. ada pilihan lain ke? Maksud pilihan lain tu apa? Uh, sebab saya tak tahu Maksudnya kita buat bengkel ni uh, Khas hmm. untuk uh, PRS Bungsu sahajakah Atau kita buat bengkel PRS ni Yang ah, itu, eh, Saya tak tahu tu lah Bengkel macam mana nak buat ni Okay Dia yeah. macam ni Okey, uh, pertamanya bila kita buat bengkel ni, tu kata, saya kata dari mula-mula tadi cikgu kena tahu dulu apa yang cikgu nak buat bengkel apa yang cikgu nak laksanakan. Okey, saya uh, suggest buat dahulu bengkel bongsu sebab pengajaran saya banyak kepada bongsu sebab apa? Ada dari kalangan kita ni ada yang sekolah rendah, ada sekolah menengah. Persamaan untuk sekolah rendah dan menengah adalah bongsu menengah dia ada muda bestari dengan sulung kan jadi kalau cikgu nak mulakan dengan bongsu dulu pun tak ada masalah mula kan dengan bongsu dulu kalau cikgu cikgu merupakan JBK sekolah menengah so lepas dah dah hanya perlu tukar jenama saja dan konten yang lain semua sama tak ada masalah ha, okay. Ataupun cikgu mungkin jenis yang nak buat susu rentak, ah ha. Bongsu nak buat serentak Muda nak buat serentak pun boleh Tak ada masalah ha, Ataupun macam tadi ada cikgu-cikgu tadi kata Dia nak buat peringkat daerah pun boleh Tak ada masalah Semuanya bergantung kepada cikgu Tetapi saya dah suggestkan tadi Buat di peringkat sekolah dahulu Supaya cikgu boleh run test dulu Cikgu boleh sekurang-kurang cikgu ada pengalaman Dan cikgu kata apa cikgu dapat sedikit pendedahan, dapat pendedahan pengalaman sebenar tentang macam mana melaksanakan benda ni. Ha, itu yang maksud saya kenapa saya galakkan buat di sekolah. Nanti bila dah selesai di sekolah, cikgu dah ada idea dan cikgu dah tahu nak buat di peringkat daerah macam mana pula. Ha, itu maksud saya. Okay? Cikgu, uh, yeah. cadangan tempoh masa yang sesuai agak-agak berapa lama? Um, bergantung pada sekolah. Okey, macam saya sebab saya contoh saya buat dulu eh, saya buat dulu dalam peringkat negeri Selangor. Tu memang saya ambil masa enam bulan apabila melihatkan pelbagai faktor. Macam saya sekarang ni di sekolah saya, saya buat mm, dalam tempoh tiga bulan kot. Dalam macam tu lebih kurang tiga bulan. Okey, sebab saya melihat sebab saya pelajar sekolah saya ni sekolah asrama. Okey, jadi bila pelajar sekolah asrama ni dia ada kekangan sikit dari segi akses untuk mendapatkan bahan di atas di atas talian. Dan saya terpaksa buat hybrid lah. so mana waktu dia cuti, diorang orang akan tengok bahan konten pembelajaran dalam GC. Di sekolah saya akan bagi tugasan, saya akan bagi apa ni, sesi bantu rakan, saya akan selia sesi bantu rakan, saya akan bagi projek macam tu. Okay, itu hybrid, itu cara saya. Okay, macam cikgu-cikgu mungkin sekolah harian biasa, Mungkin boleh guna 100% untuk online, mungkin boleh guna hybrid dan sebagainya. Tak ada masalah. Tempoh masa ikut pada cikgu. Pelan cikgu sendiri. Sebab sebab cikgu yang akan melaksanakan. Okay? kalau saya kata cikgu kena buat 3 bulan nanti cikgu tu, alamak cikgu lama sangatlah tak mampu. Hmm, tak boleh juga. Ikut kemampuan cikgu. Cikgu kalau cikgu rasa nak buat dalam dalam masa uh, sebulan saja. Sebulan nak buat masa dalam seminggu, silakan asalkan cikgu boleh buat dengan betul sama ada nak menentukan sama ada berjaya ke seminggu berjaya ke sebulan, berjaya ke tiga bulan, berjaya ke enam bulan adalah pemantauan macam mana cikgu memantau budak-budak ni macam mana cikgu memastikan mereka laksanakan atau tidak tugasan itu yang penting sebenarnya okey boleh? okey boleh saya rasa semua faham cikgu Dan Uh, yeah. dalam kita buat uh, Google Meet tu nanti hmm. uh, masa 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 tempoh masa satu jam. Atau ha, pulang cikgu. Serius. Saya memang serah pada cikgu terpulang. Macam saya, macam saya eh. Saya buat dulu pengalaman saya. Saya mungkin buat sekadar. Saya hanya buat video saja. Saya tak buat pun kelas online. Mana saya tak buat pun Google Meet macam ni. Video saya 6 minit saja. So mana 6 minit, 6 minit je diorang tengok. Ah, cikgu nak buat kelas tu setengah jam, boleh, tak ada masalah. Cikgu nak buat kelas tu satu jam, boleh. Dua jam, boleh, tak ada masalah. Semuanya bergantung kepada cikgu sendiri. Maknanya, di sini bukan saya kata saya lepas tangan, tak. Tapi maknanya semuanya mengikut kesesuaian cikgu. Cikgu rasa dengan satu jam tu, cukup tak untuk cikgu menyampaikan semua konten-konten yang cikgu nak, sampaikan? Tak cukup, tambah masa. Terlebih cukup, kurangkan. Ah, itu maksud saya. Uh, so maknanya semuanya adalah atas faktor ataupun atas tangan cikgu sendiri Cikgu decide uh, That's why saya minta cikgu fikirkan terus dan buat uh, Sebab cikgu je akan merasai benda-benda tersebut lah Okay Ada lagi? Tadi ada yang angkat tangan, angkat tangan ni siapa ni? Cikgu Siapa ya? Cikgu Sabarina eh? yang angkat tangan ni Ah ya yeah, Cikgu Nusa Sabarina. Ya, yeah, apa yang saya boleh bantu Cikgu? Uh, tadi dia tanya soalan dah, dah tanya dekat chat. Okey okey baik. Ha uh, boleh lor lah. Okey. tengok kat chat juga. Cikgu siapa ni? Cikgu Tina pun boleh silakan. Silakan Cikgu Tina. Assalamualaikum Cikgu. Yeah. Nak tanya. Ya yeah, salam. Okey, hmm. kalau kita buat tu lepas tu kita carilah mana-mana uh, yang orang pernah buat YouTube, kita just share hmm. je link pada anak murid kita. Boleh kan macam tu? Boleh. Boleh tak ada masalah. Bahan mm -hmm. banyak. Yeah. Bahan banyak. Macam saya kata lah sebab tu untuk yang bengkel sebelum-sebelum ni kebanyakan di orang buat style macam tu. Memang dia orang kita pun cikgu sekarang ni pun memang ada dalam grup dami kan? Betul tak? GC dami betul. Dalam GC dami tu nanti betul. saya akan fokuskan semua uh, sep, apa uh, GC dami ni seolah-olah macam itulah uh, bengkel online yang cikgu akan buat kepada murid-murid cikgu. Ah, ha, ada tahap topik satu, dua, tiga, empat. Maksudnya itu nanti mana kalau cikgu nak tiru sebiji-sebiji pun boleh. Cikgu nak tukar pun boleh. Tak ada masalah. Okay. So nanti saya bila saya dah masukkan cikgu dalam grup dami tu saya dah saya akan postkan semua bahan-bahan dalam situ. Itu adalah macam mana bentuk yang cikgu akan laksanakan nanti. Ah, ha, mana cikgu nak mempelbagaikan sumber Oh, masukkan link video ini, masukkan slide, masukkan kuis dan sebagainya. Semua tu atas kreativiti cikgu sendiri. Tidak ada paksaan. Macam ada sekolah yang lain, uh, masa mula-mula memang dia gunakan bahan daripada saya, daripada kawan-kawan yang lain. Dalam, dalam tempoh seminggu tu, dia buat bahan dia sendiri, lepas tu dia edit lah. Edit dan tukar. Tak ada masalah. That's why saya kata untuk permulaan ni, gunalah bahan yang ada dulu. Okay, lepas tu barulah cikgu tambah baik dengan bahan-bahan yang lain pula. Dengan yang cikgu buat sendiri. Tak ada masalah. Ha, kan? Cikgu pun ada yang ada YouTube sendiri kan. Mesti nak menambahkan view kan. So buat dulu. Tak ada masalah. Saya bagi peluang mana daripada video tu. Itu contoh. Cikgu try buat. Lepas tu cikgu gunakan link cikgu. So nanti anak murid cikgu boleh tengok pula yang video daripada cikgu sendiri. Ha, itu maksudnya. Ah, uh, So kalau cikgu mungkin perasan Lepas saya buat bengkel fasa pertama tu Ramai cikgu-cikgu Yang buat video sendiri Untuk latihan PRS Dah banyak dah dalam dekat dalam YouTube Boleh cari, tak ada masalah uh, So boleh je, kongsi Sesama kita boleh kongsi, tak ada masalah Ada slide, cari slide, boleh tak ada masalah uh, Macam tu lah Cikgu yang GC uh, yeah. dummy tu Maknanya kita pun boleh Uh, macam mana? Sharekan bahan dekat situ ke ataupun macam mana? Atau kita menjadi yeah, contoh. macam ni. Cikgu uh, uh, GC Dami tu, cikgu akan berperanan sebagai peserta. Maknanya cikgu tak dapat lah nak edit ke apa. Tak ada. jadi ya, cuma dari, dari, situ contohnya kalau tengok link video, video tu ada link dia kan. Boleh boleh bila klik link tu ada atas dia akan buka YouTube dan boleh copy link atas tu. Itu macam itulah. Maknanya dari segi uh, technically nak copy paste sebiji tu susah lah tapi maksudnya cikgu kena uh, mungkin kena tulis balik ke ataupun kena apa kena copy paste yang uh, mana yang boleh sajalah okey dari segi bahan itu je yang bahan saya boleh boleh bantulah Okay, kalau nang ada yang kawan-kawan lain pun dia nak share, terpulang. Sebab tu saya kata dalam grup Uh, telegram ke dalam grup GC yang peserta tu Boleh je cikgu-cikgu nak kongsi apa-apa bahan kat situ Supaya memudahkan kita uh, share antara satu sama lain Kadang-kadang ha, bahan cikgu tak lengkap ha, Macam saya, saya sendiri bila buat bengkel Saya hanya cover topik satu Lepas tu saya gunakan topik dua, topik tiga, topik empat Cikgu-cikgu yang lain Memang saya gunakan macam tu Ha, tapi tugasan saya buat sendiri. Tugasan saya sendiri tengok video, lepas tu saya akan buat tugasan berdasarkan pada video tersebut. Ha, itu salah satu cara untuk kita memaham maham, maham konten dalam masa yang sama kita nak make sure budak pun faham. Macam itulah. Ha, okay. Saya pun sama half murid PRSD Asrama dan di rumah. Ha, macam saya fully fully PRSD Asrama. Ha, ha. ha, macam itulah. Saya fully di asrama jadi uh, nak tanam memang terpaksa guna lah. Okay. So ada lagi tak? Faham eh? Uh, okay. So saya ulang balik tugasan yang uh, untuk tugasan dua ni ada tiga perkara. Pertamanya adalah baka, uh, hantarkan kepada saya ataupun send kepada saya uh, apa ni uh, matlamat bengkel cikgu serta KPI yang cikgu tetapkan untuk bengkel online ini. Kedua, uh, poster ataupun wording untuk promosi. Bengkel online ini Dan yang ketiga Contoh Borang yang cikgu buat Borang pendaftaran yang cikgu buat lah Okay uh, Dan boleh turn in kan semua benda tu Dalam GC masing-masing Tak ada masalah Okay So saya harap cikgu faham Dengan apa yang telah pun saya sampaikan Dalam kelas kita pada hari ini Satu jam juga Ah, uh, Dah memang satu jam Ah. Uh, uh. Saya juga fully murid asrama Ya faham betul Soalan untuk murid Kena bagi selepas setiap slot ke Tidak Tidak semestinya Okay uh, Cikgu tanya soalan dah Dah awal sangat ni dah. Kita dah melebih Daripada yang sepatutnya lah Maksudnya Dalam minggu-minggu uh, seterusnya Akan lebih panjang lah Kita cerita pasal benda ni Dia begini Contohnya kan Minggu ni cikgu uh, Share satu link Budak-budak pun tengoklah link tersebut. Okey. Lepas tu dalam 2 3 hari lepas tu lah cikgu upload ataupun lah cikgu masukkan soalan, apa tugasan, ujian, kuis. Tak ada masalah. Boleh. Tak ada masalah. Itu kita yang decide. Ataupun kita dah siap-siap letak lepas tu tengok tu pastikan kamu jawab soalan ni. Benda tu make sure benda dah barang dah bahan tu dah ada lah. Ha, itu maksudnya. Tak ada masalah. Ha, semua bergantung kepada cikgu nak buat macam mana ha, macam itulah Okay. so ada lagi tak ada Okay. so kalau tak ada saya rasa itu saja di pihak saya saya mengucapkan all the best kepada cikgu-cikgu di atas apa uh, kesudian untuk bersama dengan saya sepanjang sesi ini dan saya mengharapkan cikgu-cikgu dapatlah ilmu yang disampaikan okey mungkin tak seberapa banyak tapi maknanya mana yang ada ni dapatlah digunakan untuk memulakan langkah pertama cikgu untuk a uh, kata memulakan uh, bengkel online ini untuk PRS sekolah cikgu okey so harapan saya adalah uh, dengan penganjuran bengkel ini saya harap cikgu-cikgu dapat manfaatkanlah semua ilmu-ilmu tu yang telah diberikan Okay. Uh, jangan simpan. Masuk simpan tu, jangan lepas kelas je cikgu, tak apalah biarlah dulu seminggu, dua minggu, tiga minggu, sebulan. Tak buat-buat lagi tugasan. Jangan macam tu. Okay. Sebagaimana kita nakkan pelajar-pelajar kita, peserta-peserta kita melaksanakan tugasan yang kita berikan dengan secepat mungkin, dengan sebaik mungkin, macam tu juga cikgu kena buat dengan saya. Uh, okay. Macam tu juga. Be serious dalam buat tugasan Barulah nanti kita akan tahu macam mana seriusnya pelajar-pelajar kita, muda-muda kita dalam melaksanakan tugasan yang kita beri. Okay? Sekarang ni saya sebagai mentor, saya sebagai guru untuk memberi kelatihan. So nanti cikgu-cikgu pula akan merasai pengalaman macam mana menjadi sebagai saya. Macam mana cikgu kata pula. Cikgu akan tahu lah macam budak-budak yang tak ambil kisah dengan tugasan, buat nak tak nak, buat cincai. Masa tu cikgu akan rasa balik kalau kata cikgu buat macam tu dengan saya nanti. Okay? So sama-sama kita jaga kita Okay. Dan laksanakanlah semua perkara pembelajaran yang telah diberikan tu dengan sebaik mungkin. Saya doakan cikgu-cikgu dapat laksanakan tugas dengan baik. InsyaAllah lah cikgu. Banyak benda cikgu akan pelajari selepas saja habis tamat bengkel ini. Sila hari bulan, cikgu-cikgu akan jadi lebih hebat daripada saya. Ha, mungkin orang-orang akan banyak cari cikgu daripada banyak cari saya selepas ni. Baguslah itu rezeki masing-masing kan. Macam itulah yang kita nak. okay? Ada yang tanya lagi? Okey, terima kasih eh. Terima kasih, terima kasih. Tak apa, terima kasih. Terima kasih banyak-banyak juga kepada semua di atas kesudian untuk uh, bersama saya daripada mula sehinggalah ke penamat. Okay, So itu sahaja daripada saya sekian wabillahi taufiq walhidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dalam uh, kelas kita yang seterusnya. 拜拜。Bye bye.